Saya tidak pernah benar-benar hilang, hanya diam dalam badai yang tidak semua orang mampu faham. Kata-kata itu, tenang namun menggugah, keluar daripada bibir seorang wanita yang wajahnya pernah memenuhi layar kaca negara, Sophia Jane. Setelah 5 dekad lebih menyepi, tidak ada yang menyangka bahawa suara itu akan kembali menggema. Bukan dalam bentuk lakonan, bukan juga di sebalik kemilau glamour Majlis Anugerah, tetapi dalam satu sidang media tertutup di sebuah dewan kecil berdekorasi sederhana, di mana setiap kata-kata Sophia Jane malam itu seakan menjadi fragmen yang membuka lembaran misteri hidupnya selama 53 tahun. Sophia Jane bukan sekadar seorang pelakon, dia adalah sebuah ikon. Dalam era kegemilangannya, tidak ada nama yang disebutkan dengan penuh hormat dan kekaguman seperti namanya. Dengan lakonan yang menyentuh jiwa dan raut wajah yang menggabungkan ketegasan serta kelembutan, Sophia menjadi lambang kecantikan berkelas, intelektual, dan keanggunan yang tidak dapat dipalsukan. Tetapi seperti bayang-bayang yang mengikuti cahaya, kejayaan besarnya juga diselubungi oleh satu rahasia besar, keheningan yang panjang, mendalam, dan sukar ditafsirkan. Pada malam itu, Sophia duduk dengan penuh martabat. Matanya, walaupun dikelilingi garis halus usia, masih menyimpan bara yang tidak padam. Suaranya bergetar, namun mantap. Bukan mudah untuk kembali, katanya. Tetapi saya rasa inilah masa yang Tuhan tentukan, bukan masa yang saya pilih. Kata-kata itu tidak hanya mengundang tepukan, malah membuat seluruh dewan terdiam. Seolah-olah menyadari betapa setiap detik yang hilang membawa luka yang tidak terlihat. Topik utama malam itu bukanlah tentang film terbaru atau naskah agung, tetapi tentang tubuhnya, tentang perjuangan melawan penyakit yang datang satu demi satu, seperti gelombang yang tidak pernah reda. Kanser tiroid, artritis kronik, tekanan darah tinggi, dan masalah jantung yang mula menunjukkan tanda-tanda ketara. Setiap diagnosis bukan sekadar berita buruk, tetapi satu peringatan bahawa waktu, sesuci manapun dikenang, tetap tidak pernah menunggu sesiapa. Setiap kali saya buka mata pagi-pagi, saya tidak tahu sama ada saya mampu berdiri, atau hanya duduk dan biarkan air mata mengalir kerana kesakitan. Tetapi saya pilih untuk tetap bangkit, ujar Sophia sambil tersenyum. Senyuman itu tidak lagi semanis zaman mudanya, tetapi ia penuh dengan makna. Senyuman seorang pejuang yang tidak pernah mengaku kalah, walau jasadnya semakin dimamah usia. Sidang itu diadakan sempena pameran fotografi khas berjudul Bayang Sophia, sebuah koleksi gambar pribadi yang merakamkan kehidupannya di sebalik tirai glamor. Wajahnya tanpa solekan, tubuhnya yang diselimuti selimut hospital, dan matanya yang menangis dalam diam saat kesakitan datang, seperti ombak tidak henti. Di satu sudut galeri, terpampang potret Sophia yang sedang duduk di kerusi roda. Tangannya menggenggam seutas tasbih, matanya tertutup, tetapi bibirnya seakan-akan sedang mengucap sesuatu yang tenang dan damai. Ketika ditanya mengapa memilih untuk berkongsi saat-saat paling pribadi dan menyakitkan itu, jawabnya, "Karena saya tahu ramai yang sedang bergelut di luar sana. Kalau saya, seorang Sophia Jane yang dahulu dipuja, juga tidak kebal, apatah lagi insan-insan biasa yang tidak mendapat tempat di media." Dalam kalimat itu, kita tidak melihat seorang artis, tetapi seorang wanita yang memilih untuk berdiri di sisi manusia lain yang terluka. Lebih menarik, sepanjang sidang itu Sophia tidak menyalahkan sesiapa atas penderitaan yang dilalui. Dia tidak meratapi nasibnya, malah berkata, "Ini semua hadiah." Ya, saya sebut hadiah. Sebab dalam setiap penyakit, Tuhan beri peluang untuk saya duduk diam dan lihat semula siapa saya, bukan sebagai pelakon, tapi sebagai manusia. Pihak media, yang biasanya galak dengan soalan sensasi, kali ini tunduk hormat. Tiada yang berani memotong kata-katanya, tiada yang menyelak hal-hal picisan tentang kerjaya silamnya. Malam itu, Sophia Jane bukan subjek untuk digosipkan. Dia adalah saksi hidup kepada erti kekuatan, martabat, dan harga diri seorang wanita yang telah melangkaui fasa kemasyhuran, dan kini meniti hari-hari senja dengan keberanian yang menyala walaupun tubuhnya kian rapuh. Kisah tentang bagaimana Sophia menyepi selama 53 tahun masih belum lengkap. Tiada jawaban konkret, tiada naratif mudah. Namun, satu perkara jelas, dia memilih diam bukan kerana lemah,
tetapi kerana sedang menyusun semula dirinya yang retak di dalam. Dan malam itu, dia muncul bukan kerana ingin kembali ke dunia seni, tetapi untuk menyampaikan sesuatu yang lebih besar daripada filem atau anugerah. Pesan tentang kemanusiaan, ketabahan, dan makna sebenar hidup yang tidak tertulis dalam skrip. Dengan setiap kata yang diucapkannya, para hadirin seakan dibawa menyelami kedalaman batinnya. Setiap butir bicara adalah puisi yang tidak dirancang, tetapi lahir dari luka, harapan, dan penerimaan. Sophia Jane, dengan segala penyakit dan kesunyian yang membalut hidupnya, telah melangkah keluar dari bayang. Bukan untuk mencari simpati, tetapi untuk menyinari ruang yang terlalu lama, sunyi dengan cahaya jiwanya yang tidak pernah benar-benar padam. Sambungan. Kisah Sophia Jane. Dalam senyap yang paling sunyi langit Kuala Lumpur, pada petang itu mendung seperti hatinya, berwarna kelabu, tiada cahaya. Dalam sebuah rumah lama bercat putih pudar di pinggir Taman Tun Dr. Ismail, Sophia Jane duduk sendirian di jendela kayu yang menghadap pohon hujan-hujan yang sudah tua. Angin masuk perlahan-lahan, membawa bau daun basah dan kenangan yang tidak pernah pudar. Usianya sudah 53 tahun, namun hari-harinya terasa seperti bayangan yang melintas perlahan, tanpa arah, tanpa suara, tanpa makna. Tahun-tahun telah berlalu sejak kali terakhir namanya disebut dengan penuh bangga, di anjung anugerah, di lensa kamera, dan di dada akhbar hiburan. Tetapi bukan masa yang mencuri gemerlapnya. Ia adalah keputusan yang diambil sendiri, dengan air mata yang disembunyikan dan kekuatan yang tidak dipamerkan. Seorang wanita yang memilih untuk hilang dari pandangan dunia karena satu luka yang tidak dapat dilihat, kehilangan anak sulungnya, Alia, dalam kemalangan jalan raya pada usia 7 tahun. Hari itu, Sophia sepatutnya hadir ke set penggambaran filem yang dijangka akan mengembalikan namanya ke puncak. Tetapi pagi itu juga, panggilan telepon dari pihak hospital mengubah segalanya. Kami minta maaf, Puan Sophia. Anak Puan tidak dapat diselamatkan. Dunia runtuh dalam sekelip mata, namun dari luar, tiada siapa tahu. Dia muncul ke set, menyelesaikan babak terakhir dengan senyuman kaku, lalu menghilang seperti bayang yang ditelan malam. Sejak itu, rumahnya menjadi sangkar. Sangkar yang sunyi, dipenuhi gambar-gambar lama yang tidak pernah diganti bingkai, dan buku-buku puisi yang berdebu. Hidupnya tidak lagi dibina atas skrip lakonan, tetapi disusun oleh jadwal rawatan, obat tekanan darah, suntikan insulin, pemeriksaan buah pinggang. Penyakit datang satu demi satu, seperti sahabat yang tidak diundang tetapi tidak pernah mahu pergi. Namun, setiap pagi Sophia masih bangun, memanaskan air untuk secawan teh hitam, menyiram bunga yang semakin layu, dan membaca semula surat-surat peminat yang lama. Ada sesuatu tentang tulisan tangan manusia yang membuatkannya merasa hidup kembali, walaupun hanya seketika. Di ruang tamu, sebuah piano lama masih berdiri teguh. Kadang-kadang, jari-jarinya yang sudah menggigil akan bermain beberapa nada. Lagu yang dahulu pernah dimainkan oleh Alia, duduk di riba ibunya. Kisah cinta yang tidak selesai. Tidak banyak yang tahu, di balik layar populariti itu, Sophia pernah mencintai seorang lelaki biasa. Bukan selebriti, bukan tokoh ternama, hanya seorang guru sekolah rendah bernama Azman. Cinta mereka seperti bait puisi, sederhana, tulus, dan senyap. Tetapi tekanan dari dunia hiburan dan tanggung jawab sebagai pelakon menjadikan cinta itu tidak pernah diberi ruang yang cukup untuk berkembang. Mereka berpisah dengan janji bahwa satu hari nanti akan bertemu semula, apabila semuanya sudah reda. Tetapi janji itu tinggal janji. Azman meninggal dunia akibat serangan jantung pada tahun 2006, ketika Sophia masih tenggelam dalam duka kehilangan anak. Surat terakhir Azman masih disimpan di laci meja, dengan tulisan tangan yang sudah hampir pudar. Saya akan tunggu di sisi yang tenang,
bila awak sudah sedia. Kenangan hidup yang senyap tetapi bergema. Kadangkala, ketika malam terlalu sunyi, Sofia akan membuka album gambar lama. Di dalamnya, bukan sahaja wajah-wajah gembira, tetapi juga serpihan waktu yang tidak dapat dikembalikan. Gambar di set film perempuan, istri dan wajahnya tegas dan anggun, mata bercahaya, penuh mimpi. Di sebelah gambar itu, potret keluarga kecilnya, Alia di tengah, Azman di sisi, dan dirinya memegang tangan mereka berdua seolah-olah tidak akan melepaskan, tetapi takdir bukan sesuatu yang boleh diatur. Ia datang dengan cara yang misteri dan seringkali kejam. Sofia mula mengalami kesukaran berjalan sejak 2 tahun lalu. Lututnya lemah, sendinya membengkak. Kadangkala, tangannya tidak dapat menggenggam cawan. Tetapi dia masih menulis dalam diari kulit lusuh yang disimpan di bawah bantal. Diari itu bukan untuk sesiapa, hanya untuk dirinya sendiri, untuk kekal waras, untuk mengingati bahwa dia pernah hidup, pernah dicintai, dan pernah hilang. Satu malam yang mengubah semuanya, suatu malam hujan turun lebat. Guruh berdentum seperti memanggil sesuatu yang telah lama tertinggal. Sofia duduk di ruang tamu, menonton siaran ulangan film lamanya. Suaranya sendiri di skrin kedengaran asing. Muda, bertenaga, tidak takut dunia. Dia tertawa kecil, kemudian menangis dalam diam. Bukan kerana rindu pada kegemilangan, tetapi kerana teringat siapa dirinya sebelum semuanya menjadi kelabu. Dan malam itu jugalah dia membuat keputusan untuk berbicara semula. Bukan kerana dia ingin kembali popular, bukan kerana dia perlukan simpati, tetapi kerana dia percaya mungkin ada seseorang di luar sana yang sedang tenggelam dalam kesedihan yang sama, dan mereka perlu tahu bahawa mereka tidak bersendirian. Sofia Jane muncul semula, bukan dengan gaun berjenama atau solekan tebal. Dia hadir dengan tubuh yang lemah, tetapi jiwa yang terbakar. Di hadapan para wartawan dan peminat lama, dia membuka kisah hidupnya tentang cinta yang hilang, tentang anak yang dirindui, tentang tubuh yang semakin rapuh, dan tentang semangat yang tidak pernah benar-benar padam. Saya tidak pernah mahu dikenang kerana cantik atau terkenal. Saya hanya mahu dikenang kerana saya berani jujur dalam sunyi. Dan ketika kata-kata itu bergema di dalam dewan kecil itu, semua yang hadir seolah-olah melihat bukan hanya seorang bekas pelakon di depan mereka, tetapi seorang wanita, seorang ibu, seorang kekasih, seorang manusia yang telah menempuh gelap dengan langkah perlahan dan akhirnya memilih untuk menyala kembali. Suara detik jam dinding di ruang tamu rumahnya seakan lebih nyaring dari biasanya. Setiap kali jarum panjang bergerak, ia mengingatkan Sofia Jane bahwa masa tidak pernah berhenti menunggu sesiapa, dan tubuhnya pun tidak lagi sekuat dahulu. Kini pada usia 53, tubuhnya bagai berkhianat satu demi satu. Saraf-saraf mula melemah, sendi-sendi sering berdenyut saat malam turun, dan kadangkala dia merasa sukar untuk mengingat nama-nama yang dulu sangat akrab. Tetapi anehnya, ingatan terhadap rasa sakit, baik fizikal maupun batin, tidak pernah pudar, malah semakin tajam. Sofia bukanlah wanita biasa. Di hadapan dunia, dia adalah ikon. Wajahnya pernah memenuhi layar televisyen, menjadi perbualan hangat di anjung glamour, dan ditulis sebagai lambang kecantikan klasik wanita Melayu Inggris. Tetapi, di sebalik senyuman yang sering diberi kepada kamera, tersembunyi jiwa yang retak halus, seperti kaca yang hampir pecah. Dia belajar awal dalam hidup bahawa bukan semua cinta diberi ruang untuk tumbuh. Bukan semua kehilangan dapat diubati, dan bukan semua penyakit dapat disembuhkan. Waktu kehilangan anaknya, Alia, hatinya hancur, bukan dalam satu ledakan, tetapi dalam ratusan kepingan kecil yang tersebar perlahan sepanjang tahun-tahun sunyi. Dia tidak meraung di hadapan umum, tidak menulis puisi pilu di media sosial, tidak meminta simpati. Sebaliknya,
Dia membungkus semua luka itu di balik pintu rumah, memakai senyap sebagai pelindung diri. Namun setiap malam, ketika cahaya lampu dimatikan, Sofia menatap siling dan berkata dalam hati, "Mak rindu kamu, Alia," tiap hari. Dari luar, kehidupannya seperti ditelan kabus. Jarang dilihat di khalayak, jarang memberi komen tentang industri hiburan, dan tidak pernah membicarakan tentang hidup pribadi. Namun dalam rumah yang sunyi itu, Sofia berperang dengan dirinya sendiri. Ada hari-hari dia bangun dengan semangat untuk menulis, lalu 3 jam kemudian tidak dapat mengangkat pen karena tangannya kebas. Ada masa dia ingin keluar berjalan di taman, tetapi lututnya terasa seperti menyuruhnya duduk kembali. Ironinya, Sofia, yang dahulu terkenal dengan ekspresi tubuh dan kekuatan emosi dalam lakonan, kini terpenjara dalam jasad yang perlahan-lahan menjadi asing. Dia banyak berpikir tentang masa muda, tentang ketenaran, tentang cinta. Cinta yang tidak pernah dipupuk sepenuhnya, seperti hubungan rahasia dengan Azman, lelaki bersahaja yang pernah memberinya rasa tenang yang tidak ditemui di mana-mana pentas. Namun, tekanan industri dan kegemilangan sekeliling menjadikan mereka tidak serasi dengan dunia satu sama lain. Azman mahu hidup tenang di pinggir kota. Sofia terikat dengan dunia yang penuh blitz kamera dan jadwal penggambaran. Mereka berpisah tanpa kata amarah, hanya dengan lirikan mata penuh duka dan satu janji senyap. Kalau ditakdirkan, kita akan jumpa semula. Tapi takdir sering memiliki agenda sendiri. Azman pergi meninggalkan dunia dalam diam, dan Sofia tidak sempat pun mengucap selamat tinggal. Dia sering menyalahkan dirinya atas semua yang hilang. Atas Alia yang tidak sempat dewasa, atas cinta yang tidak dijaga, atas tubuh yang kini tidak lagi taat. Tetapi semakin hari, dia mulai memahami, hidup bukan tentang mempertahankan semua yang kita cintai, tetapi tentang keberanian untuk tetap berjalan, meskipun tanpa mereka. Sofia menyimpan barang-barang kecil sebagai pusaka emosi. Sehelai gaun putih kecil milik Alia yang masih berbau bedak bayi, sepucuk surat cinta terakhir dari Azman yang kekuningan di dalam laci, dan skrip lakonan film terakhir yang tidak sempat dia jayakan. Kadangkala, dia duduk di sofa dengan benda-benda itu di sekelilingnya, seperti sedang menghadiri perjumpaan rahasia bersama bayang-bayang dari masa lalu. Di dalam ruang itu, dia menangis dan ketawa dalam masa yang sama. Emosi bercampur dalam diri seorang wanita yang telah melihat terlalu banyak dan kehilangan terlalu banyak, namun masih berani membuka mata setiap pagi. Hari dia kembali ke khalayak, banyak yang tidak mengenalnya. Rambutnya sudah memutih di sisi, tubuhnya kurus, mata agak cengkung. Namun apabila dia berbicara, setiap kata-katanya membawa beban tahun-tahun senyap yang panjang. Suaranya tidak lagi bergema lantang, tetapi setiap nada syarat dengan kejujuran. Dia tidak bercakap untuk mengajar, tidak untuk meminta simpati, hanya untuk berkongsi, sebuah pelawaan sunyi kepada dunia, agar melihat bahwa di sebalik wajah glamour yang pernah dikenali itu, adalah seorang wanita yang telah melalui kegelapan dengan kepala tegak. Ketika ditanya mengapa kini, mengapa selepas 53 tahun dia baru membuka cerita, Sofia hanya senyum. "Kerana saya tak mahu mati tanpa menjadi diri sendiri," katanya perlahan. "Dah cukup lama saya hidup sebagai watak-watak ciptaan. Sekarang, biarlah saya hidup sebagai Sofia yang sebenar. Lemah, sakit, sunyi, tapi masih percaya ada cahaya walau sekecil manapun." Dia kini tidak lagi takut akan masa depan, kerana masa depan bukan lagi tentang kejayaan atau anugerah, tetapi tentang hari esok yang masih ada nafas. Dan jika esok tiba tanpa tenaga untuk bangkit, dia reda. Tetapi selagi hari masih datang, Sofia akan terus menyiram bunga di halaman kecilnya, menulis dalam diari kulit lusuhnya, dan memainkan beberapa nada
dari piano yang semakin sumbang. Dia tidak lagi mengejar cahaya sorotan. Kini, dia memilih cahaya matahari pagi yang lembut, menembus langsir nipis jendela. Cahaya yang cukup untuk membuatkan dia merasa masih hidup, masih cukup penting untuk dirinya sendiri. Cho Tung Mat Tich, selama 11 hari pada tahun 2009. Satu peristiwa yang tidak pernah benar-benar dijelaskan kepada sesiapa pun, walaupun ia pernah menjadi tajuk utama akhbar tabloid selama berminggu. Wartawan, peminat, bahkan teman rapat pun hanya mampu menduga. Ada yang mengatakan dia berada di Bali, mencari ketenangan selepas satu keguguran yang dirahsiakan. Ada pula yang percaya dia cuba menamatkan hidupnya selepas pertelingkahan dengan seorang individu berpengaruh dalam industri, tetapi Sophia Jane tidak pernah mengesahkan apa-apa. Hanya satu kali, dalam satu wawancara yang sepatutnya membincangkan filem barunya, dia tiba-tiba berhenti di tengah ayat dan berkata, "Ada tempat di dunia ini yang hanya akan memahami kamu setelah kamu hilang dari semua orang." Di sudut ruang tamunya, masih tergantung sebuah lukisan besar yang tidak bertanda nama. Ia menggambarkan seorang wanita berdiri di tepi tebing, berambut panjang, namun mukanya sengaja dibiarkan kabur, samar. Tidak ramai tahu bahwa lukisan itu sebenarnya diambil dari mimpi yang Sophia alami berulang kali selama 20 tahun. Mimpi di mana dia berdiri di tebing batu, mendengar suara anak kecil memanggil namanya dari bawah, tapi dia tidak dapat melihat siapa yang memanggil. Dia hanya berdiri, membeku, tak mampu melangkah. Dan setiap kali dia cuba menoleh, mimpi itu akan berhenti, seperti ada sesuatu atau seseorang yang tidak mahu dia melihat apa yang ada di belakang. Diari harian yang dia simpan sejak usia 17, kini disimpan dalam peti kayu kecil, berkunci di bilik belakang. Tiada siapa tahu kata laluan untuk membukanya, bahkan pembantu rumahnya sendiri tidak dibenarkan menyentuh. Ada desas-desus yang mengatakan diari itu menyimpan rahasia lama tentang seorang tokoh ternama yang pernah terlibat dalam kehidupan pribadinya, mungkin secara tidak wajar. Nama itu, jika terbongkar, mungkin akan menggegarkan bukan sahaja dunia hiburan, tetapi juga lingkaran kuasa tertentu yang selama ini tidak pernah terjamah. Dalam bilik kerja yang terletak di bahagian paling sunyi rumah, Sophia menyimpan sebuah pita kaset usang, jenis yang memerlukan alat mainan lama untuk didengarkan. Di atasnya tertulis dengan tulisan tangan, "Untuk bila aku sudah tiada." Tiada siapa pernah mendengarnya. Tiada siapa tahu isinya. Tetapi dia pernah memegang pita itu saat ditemu bual dan berkata, "Kalau suatu hari saya pergi dan kamu mahu tahu yang sebenar-benarnya, kamu hanya perlu putar ini." Tubuhnya yang semakin lemah mungkin tidak memberi ruang banyak lagi untuk masa depan, namun mindanya masih terjaga tajam. Dia masih mengingat satu nama, seorang wanita tua yang pernah dia temui di hutan kecil ketika menjalani penggambaran film art house bertahun lalu. Wanita itu berpakaian lusuh dan berselendang merah darah, memegang tangan Sophia dan berkata tanpa ekspresi, "Suatu hari nanti kamu akan kembali ke sini, tapi bukan sebagai pelakon, sebagai sesuatu yang telah hilang." Kata-kata itu menghantuinya hingga kini. Tidak ada sesiapa dalam produksi yang mengaku melihat wanita tersebut. Dan lokasi itu, apabila dilawati semula tahun lalu, hanya tinggal hutan terbakar dan tanah hitam. Sophia tahu bahawa tidak semua yang dia simpan boleh dibawa ke liang lahat. Tetapi ada perkara-perkara yang terlalu dalam untuk diceritakan, terlalu gelap untuk dinyalakan dengan cahaya. Dia memilih untuk menyimpannya, tidak kerana takut, tetapi kerana belum tiba waktunya. Dia sendiri masih belum benar-benar memahami semuanya. Ada malam-malam dia berdiri di tingkap, menatap langit dan bertanya,
Adakah ada orang lain yang masih mengingat? Atau adakah akan ada seseorang berani mencari sampai ke akar? Kerana dia tahu, kisahnya bukan hanya miliknya. Ia berselirat dalam kisah orang lain yang masih hidup atau yang telah tiada. Parut di bahagian bawah punggungnya, kira-kira 15 cm panjang, tidak pernah muncul dalam mana-mana adegan dan tiada sesiapa pun pernah bertanya mengenainya. Tetapi jika sesiapa cukup memerhati, mereka akan melihat bahawa dia sentiasa mengelakkan adegan yang memerlukan punggung kosong. Parut itu, seperti rahsia lain, masih tidak aktif seperti ular berhibernasi, menunggu seseorang untuk membangunkannya. Jadi, Sophia Jane, wanita yang dulunya hidup di dalam kamera, naik hidup dalam bayang-bayang, masih satu enigma. Satu kisah belum selesai. Satu bab yang belum ditutup. Terdapat satu ruangan kecil dalam rumah kayu usang yang terletak di belakang Villa Sophia Jane yang tidak pernah dibuka kepada sesiapa. Bukan kerana ia berkunci, tetapi kerana tiada siapa berani bertanya. Di situ, masa seolah-olah berhenti. Sebuah piano lama berdebu yang kononnya tidak pernah berbunyi sejak tahun 1998 berdiri kaku di sudut. Namun setiap kali angin malam meniup masuk melalui celah kayu, terdengar seperti ada satu nada halus terpetik, seakan suara dari dunia lain sedang menyusun semula melodi masa silam. Di atas piano itu terdapat sebuah bingkai gambar yang dipalingkan menghadap dinding. Orang luar tidak tahu wajah siapa yang ada di dalamnya, dan Sophia, walau tidak pernah menjawab, selalu menoleh ke arah itu setiap kali dia berbicara tentang apa yang sudah hilang tapi belum mati. Kadang-kadang, saat matahari terbenam, bayang dari bingkai itu membentuk siluet aneh yang memanjang hingga ke pintu, seperti seseorang yang berdiri diam di ambang menanti. Dia kini jarang keluar rumah. Hanya beberapa orang kenalan lama dibenarkan datang menjenguk, dan kebanyakan mereka berkata, Sophia lebih banyak diam daripada bercakap, seolah-olah kata-katanya sedang dikumpulkan untuk sesuatu yang lebih besar. Mungkin satu pengakuan, atau mungkin hanya senyap yang sedang disiapkan untuk diserahkan kepada waktu. Tangannya kadang-kadang menggigil tanpa sebab, matanya menatap ke dinding seperti sedang membaca sesuatu yang tak terlihat. Dalam satu petang musim tengkujuh, ketika langit mencair seperti tinta kelabu di jendela, seorang pelawat yang tidak dikenali tiba di rumahnya. Tidak membawa hadiah, tidak membawa bunga, hanya sebuah buku lusuh yang diikat dengan benang merah. Mereka berbual hampir 2 jam, namun tiada siapa tahu isi perbualan itu. Pelawat itu tidak pernah muncul lagi. Sophia, malam itu, dilihat duduk di tangga luar rumah. Sesuatu yang jarang sekali dilakukannya sejak beberapa tahun kebelakangan. Dia hanya duduk, memandang langit yang kosong, dan pada bibirnya kelihatan seperti ada sebuah doa tanpa suara. Ramai yang tertanya-tanya kenapa dia belum pernah menulis memoir. Seorang penerbit besar pernah menawarkan bayaran yang hampir tidak masuk akal. Namun dia hanya menjawab, belum cukup waktu. Belum, seolah-olah masa itu sendiri masih sedang menguji apakah rahasia yang disimpannya itu layak untuk dunia, atau lebih baik dibawa ke liang sunyi. Terdapat satu file dalam komputer lamanya yang hanya boleh dibuka dengan 3 lapisan kata laluan. Nama file itu, tidak semua yang kita ingat harus kita ceritakan. Dan setiap kali dia duduk di hadapan skrin kosong itu, jari-jarinya hanya tergantung di udara, seolah-olah ragu-ragu antara melepaskan atau menyimpan. Setiap inci tubuhnya kini menjadi arsip, simpanan rasa, kenangan, penderitaan, dan juga sesuatu yang tidak disebutkan, seperti bayangan. Kadang-kadang, dia berbicara perlahan kepada dirinya sendiri, di ruang tamu yang gelap, menyebut nama yang tidak dikenal, atau bertanya soalan tanpa jawaban, seperti, adakah mereka semua masih menunggu?
Atau, jika aku buka semuanya, adakah dunia bersedia? Malam-malam yang panjang dilalui dengan lilin dan bunyi jam dinding yang berdegup lambat. Dia pernah berkata kepada seorang pelawat, "Semakin sakit tubuh ini, semakin jelas suara-suara dari masa lampau." Dan pelawat itu, yang kemudian pulang tanpa sepatah kata, tidak pernah kembali. Sophia Jane bukan hanya seorang pelakon, dia kini menjadi sejenis cermin, cermin yang jika dilihat terlalu lama, mungkin akan memperlihatkan sesuatu yang tidak diminta, sesuatu yang selama ini bersembunyi di balik glamour dan tepukan. Namun dalam semua ini, tiada siapa benar-benar tahu apa yang masih disimpannya, atau apa yang telah dia buang dalam api unggun kecil di belakang rumah setiap malam Jumat, yang, menurut pembantunya, selalu berbau harum aneh seperti bunga yang sudah layu bercampur dengan kertas terbakar. Dan pada akhirnya, jika benar ini sudah hampir ke hujung jalan, mungkin akan ada seseorang menemui pita itu, atau diari itu, atau bingkai gambar yang tersorok, mungkin tidak. Karena tidak semua rahasia ditakdirkan untuk ditemukan, dan ada kisah yang hanya akan terus hidup dalam diam.